Halo adik-adik, ketemu lagi di Nauna TV. Belajar yang asyik. Belajar menulis dan membaca sambil menggambar. Hewan peliharaan. I-K-A-N. Ikan. I-K-A-N. Ikan. K-U-J-I-N-G. Kucing. K U C I N G kucing. K U R A K U R A kura-kura. K U R A K U R A kura-kura. G E C K O gecko. G E C K O gecko. B U R U N G burung. B U R U N G burung. A N G I N G anjing. A N J I N G anjing. K E L I N J I kelinci. K E L I N J I kelinci.